Ataukah anda beli Sony ZV-E10 ataupun beli Sony A6400? Okey, dalam video terakhir aku ada ulaskan tentang Sony A64 versus Sony A65. Korang boleh tengok, nanti aku letak dekat atas ni. And dalam video tu aku ada ulaskan perbandingan antara dua kamera itulah. Assalamualaikum kepada siapa yang baru singgah dan baru jumpa channel ni. Nama aku Faiq Aiman. So aku baru saja start YouTube channel dan aku akan buat review mostly in gadget ataupun IT. Dan kepada siapa yang belum subscribe, korang boleh hit the subscribe button di bawah. Dalam video kali ni aku akan membuat perbandingan antara Sony ZV-E10 dan juga Sony A6400 yang aku pegang ni, Sony A64. Dan aku akan buat perbandingan untuk korang nilai mana satu yang lebih baik ataupun mana satu yang patut korang beli. Aku akan start dengan Sony A6400. Aku akan beritahu tentang kelebihan untuk kamera ini. Okey, kelebihan pertama yang terdapat di dalam Sony A6400 tidak terdapat di dalam Sony ZV-E10 ialah viewfinder, iaitu benda ni untuk korang tengok. So, bila korang tangkap gambar, korang selalu guna viewfinder ni lah. Macam fotografer macam aku, sangat-sangat memerlukan ataupun sangat-sangat menggunakan viewfinder ni semasa aku shoot untuk klien. Aku tak prefer gunakan screen untuk tengok, aku prefer gunakan viewfinder. So viewfinder ni tidak terdapat di dalam Sony ZV-E10. So kelebihan untuk Sony A6400 sebab ada built-in viewfinder. Kelebihan yang kedua terdapat di dalam Sony A6400 ialah built-in flash yang terdapat di dalam kamera ini. Macam korang boleh nampak. Okay, so aku personally aku jaranglah guna flash yang terdapat di dalam kamera ni. Tapi kalau korang alami situasi di mana korang terlupa bawa flash, flash di dalam kamera ni amat-amatlah berguna ataupun membantu korang. Flash ini tidak terdapat di dalam ZV-E10. So kelebihan untuk Sony A6400 sebab ada built-in flash. Yang ketiga, Sony A6400 dari segi reka bentuk ia lebih solid ataupun ia lebih better lah daripada Sony ZV-E10. Seterusnya aku akan beralih dengan Sony ZV-E10. Okey, aku akan ulas kelebihan yang terdapat di dalam Sony ZV-E10 yang tidak terdapat di dalam Sony A6400. Okey, kelebihan yang pertama ialah flip out screen yang terdapat dalam Sony ZV-E10. Okey, screen yang terdapat dalam Sony ZV-E10 dia boleh flip ke tepi 360 darjah. Manakala Sony A6400 yang aku pegang sekarang ni, screen dia boleh pergi hanya sampai sini saja, iaitu flip out ke atas 180 darjah. So kelebihan dekat Sony ZV-E10. Sebab apa? Kalau Sony A6400 ni, kalau korang letak mic dekat atas ni, dia agak ralat sikit sebab korang still tak boleh nampak screen lah, unless kalau korang pakai small rig untuk Sony A6400 ni. Kelebihan yang kedua yang terdapat dalam Sony ZV-E10 ialah eye detection ataupun eye autofocus yang terdapat di dalam video. Okay, actually Sony A6400 pun ada eye detection, tapi hanya ada di dalam photo mode saja, tidak ada di dalam video mode. Seterusnya, Sony ZV-E10 mempunyai E-stabilization. So korang boleh tukar footage korang dekat browse catalyst untuk dapatkan footage yang lebih smooth daripada footage yang shaky lah. So dekat Sony A6400 seperti yang kita semua tahu, ia tidak terdapat built-in IBIS ataupun E-stabilization. So korang perlukan lens OSS ataupun optical steady shot ataupun sokongan gimbal untuk mendapatkan footage yang smooth. Sony ZV-E10 juga mempunyai headphone port di mana korang boleh kawal ataupun monitor audio korang walaupun korang sedang rekod video. Okey, bila kita bercakap tentang audio, ia akan berkait dengan built-in mic ataupun mic yang terdapat di dalam kamera ini. Okey, untuk mic yang terdapat dalam Sony ZV-E10 lebih baik daripada Sony A64 punya built-in mic. Aku tak pernah test lagi, tapi aku difahamkan oleh YouTuber-YouTuber daripada US yang dah test dan diorang cakap mic Sony ZV-E10 lebih baik daripada Sony A6400. Walaupun aku rasa kita jarang menggunakan mic yang terdapat dalam kamera ni, kita banyak menggunakan external mic, contohnya macam Boya M1 ataupun Rode. Tapi aku yakin di mana situasi yang ia terpaksa ataupun kita terpaksa menggunakan built-in mic, contohnya kalau kita terlupa nak bawa mic, built-in mic di dalam kamera amat-amatlah membantu. So dari segi mic Sony ZV-E10 lebih baik daripada Sony A6400. Seterusnya Sony ZV-E10 lebih kecil dan juga lebih ringan daripada Sony A6400 ini. And of course, bila kita cakap tentang kamera yang lebih kecil dan juga ringan, ia akan memberikan kemudahan untuk kita untuk bawa kamera apabila kita travel. And of course, bila kita cakap pasal size, ia akan menjimatkan ruang ataupun lebih mesra ruang untuk kamera yang lebih kecil. So Sony A6400 ni lebih besar sedikit lah, ataupun slightly bigger daripada Sony ZV-E10. Dan satu lagi kelebihan untuk kamera yang ringan ni, korang bolehlah beli gimbal yang lebih murah macam Zhiyun M1 ataupun Zhiyun M2. Korang tak perlu beli gimbal yang lebih mahal macam DJI Ronin SC ataupun DJI Ronin S. Seterusnya Sony ZV-E10 ni lebih senang ataupun lebih mesra untuk streaming video berbanding dengan Sony A6400 ni. Okay, untuk Sony A6400 ni dia agak susah ataupun sukar untuk sync audio dan juga video output. Okay, berita baik untuk sesiapa yang suka shoot video in vertical ataupun video menegak macam ni, sebab Sony ZV-E10 korang boleh shoot video menegak. Kalau Sony A6400 korang hanya boleh shoot in horizontal ataupun melintang macam ni. So kalau korang nak dapat TikTok punya size tu yang menegak ke atas macam Insta Stories tu, korang terpaksa pergi kat Premiere Pro, korang terpaksa resize, korang terpaksa crop. So bagi aku Sony ZV-E10 ni sangat-sangat convenient lah. Sebab apa? Korang boleh shoot terus in vertical punya pattern. Jadi kat sini ia menyebabkan aku nak sangat jual Sony A6400 ni untuk dapatkan vertical punya pattern. Perkara yang terakhir dan paling-paling penting yang aku akan sentuh ialah harga pasaran untuk kedua kamera ini. Okey, untuk Sony ZV-E10 harga dia lebih murah daripada Sony A6400. Jadi kelebihan untuk Sony ZV-E10 sebab ia lebih murah dan korang dapat feature yang lebih baik dan menarik daripada Sony A6400 lah. Okay, harga pasaran untuk ZV-E10 harga dia bermula dengan RM3,000 Malaysia untuk basic set, means tak ada kit lens lah, hanya body saja. Tapi untuk Sony A6400 ia bermula dengan RM3,400 basic set sahaja. Kesimpulannya, Sony ZV-E10 lebih baik daripada Sony A6400 inilah. Tapi kalau korang tanya aku mana satu yang lebih better ataupun yang mana satu yang patut korang beli, jawapan aku, kalau korang content creator yang suka buat video, korang patut beli Sony ZV-E10. Sebab itu kamera yang paling sesuai untuk content creator seperti YouTuber, vlogger ataupun videographer. Tapi aku dalam konteks freelance photographer, aku rasa Sony A6400 lebih sesuai lah untuk photographer sebab ada viewfinder dan ia lebih mudah lah untuk photographer. Tapi ia berbalik dengan tujuan untuk apa korang beli, untuk gambar ataupun untuk video. Okey, itu sahaja untuk video kali ni. Aku harap korang enjoy tengok video ni, and aku harap ia dapat sedikit sebanyak membantu korang untuk memilih kamera yang mana satu yang sesuai untuk korang. Okey, kepada siapa yang nak pre-order Sony ZV-E10, nanti aku akan letak link description sebab apa korang dah boleh pre-order dekat Lazada. And itu sahaja untuk video kali ni. Kalau korang ada pendapat apa-apa, korang boleh letak di ruangan komen di bawah. And until next time, itu sahaja. Bye-bye.